sedikit jelas sebab Datuk pun selaku timbalan pengurusi JRS. Jadi macam mana keadaan JRS sekarang, Datuk? JRS secara keseluruhan baru bermesyuarat tadi, kita berbincang dan kurang lebih JRS masih mau memberikan ruang untuk memberikan kursi kepada PH. Saya tiada halangan untuk kerjasama dengan PH ataupun parti-parti yang lain, tetapi sepatutnya dilakukan selepas pilihan rakyat sebab setiap 5 tahun kita tiada kuasa, kita kembali kepada rakyat. Biarlah rakyat yang memilihkan dan selepas itu baru kita bekerja sama. Sekarang ini kalau mereka mau ambil kursi kita, yang saya tidak setuju ini, kenapa mesti kita bagi lebih daripada apa yang sepatutnya. Yang sepatutnya sekarang ini kita diorang ada 7 kursi. Ambillah 7 kursi kita bagi dan kita teruskan kerjasama melalui itu. Tapi kalau dia minta lagi berarti apa maksudnya? Kalau dia sudah dapat umpamanya dia minta 26 kursi, biarlah dia dapat 20 kursi. Dan UMNO minta jangan tanding 10 kursi. Kita campur itu sudah jadi 30 kursi. 30 kursi, ya. DAP pergi tanding sendirian, dia mau tanding 9 kursi. Sudah 39 sudah. Sudah. Kau mau pergi tanding sendirian, dia pakai dia punya logo, katakanlah 6 kursi. 6 campur 2, 39 sudah 45. Berarti dia orang sudah boleh memerintah sendiri. Dia orang tidak perlu di JRS sudah. Ini kita mesti baca. Sebab tujuan dia orang adalah untuk mengambil alih kerjaan Sabah dan melantik ketua menteri dia orang sendiri. Jadi kalau kita buat begitu nanti Mbak Malaya yang memerintah kita. Betul. Kita menjadi minority. Jadi adakah ini yang kita mau? Saya rasa tidak. Apalah guna kita merdeka? Betul. Jadi mana sudah kunci kita? Kita mau ambil balik kunci rumah kita. Saya Bolehkah? takut orang duplicate tu kunci itu. Ya, sebelum kita berakhir, Saudara Francis, kita sudah. Nah, saya begini, Datuk mungkin ada yang Datuk mau pesan-pesan ke apakah? Pesanan saya, marilah kita bersatu, marilah kita tentukan masa depan kita. Tiada orang akan peduli kita kalau kita tidak peduli sendiri. Jangan harap orang lain untuk menentukan masa depan kita. Sebab orang lain mempunyai agenda diorang, bukan agenda kita. Jadi kita kena bersatu kali ini untuk memastikan kita boleh menguasai negeri kita sendiri. Dan kali inilah masa yang terpenting. Sebab dalam sejarah kita ini, kita mempunyai masalah saja yang kita ini dikuasai oleh parti luar dan ataupun pemimpin kita ini dikuasai. Kita tidak mau kita punya balabak karena picit selalu. Kita mau kebebasan, kita mau kuasa kita sendiri. Jadi bila lagi kita boleh buat begitu, kalau kita tidak boleh bersatu dan mengundi untuk parti-parti tempatan. Sokonglah, pilihlah parti dan pasukan Sabah for Sabahan. STA
adalah satu parti untuk solidarity kita. Dan kita bersedia membuka ruang kepada parti-parti lain untuk bersatu dengan kita, parti-parti tempatan, supaya kita boleh menubuhkan kerajaan baru. Hala tuju kita baru, kita akan pastikan perubahan berlaku jauh lebih baik daripada apa yang telah berlaku selama ini. Dan kita boleh bekerjasama dengan Sarawak untuk Blok Borneo supaya kita memastikan kedua-dua negeri ini boleh mencapai matlamat pembangunan mereka sendiri. Dan melalui itu bila Sabah dan Sarawak membangun, maju, selamat, dia juga akan menyumbang kepada kemajuan Malaysia dan juga keselamatan Malaysia. Jadi marilah kita kali ini saya mohon kerjasama daripada semua pihak. Sebab kalau bukan sekarang tiada masalah lagi. Ini kalilah. Ini Datuk, saya difahamkan bahawa ada satu pelancaran di Batu Supa. Mungkin boleh Datuk terangkan mengenai perkara ini bila dan waktunya pukul berapa begitu? Kita belum tentukan hari tersebut. Kita masih bincang dan ini kita akan lakukan. Kita akan ada kesatuan kita, tanda perpaduan kita, kekuatan kita, perjuangan kita. Kita akan buat Batu Sumpah di Keningau mungkin dalam 2 minggu ini supaya kita boleh menunjukkan dan kita ini sama-sama berjuang untuk negeri kita, untuk rakyat kita, dan kita menunjukkan kepada dunia bahwa kita masih boleh bersatu dan boleh berjuang dan kita tidak gentar apapun rintangan-rintangan di luar sana. Kita akan terus bersatu demi Sabah. Ya, dengan kata-kata itu juga setakat di sini pertemuan kita pada malam ini dalam podcast